Isu perkahwinan kanak-kanak berusia 11 tahun dengan seorang lelaki tempatan berusia 41 tahun di Kelantan. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizawan Ismail akan mengadakan pertemuan dengan agensi berkaitan hari ini demi kepentingan kanak-kanak berkenaan. Datuk Seri Dr. Wan Azizah yang juga Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat berkata mesyuarat itu nanti antaranya dengan Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM dan Mahkamah Syariah. Jelas beliau, mesyuarat tersebut penting demi menjaga hak kanak-kanak di bawah umur. Datuk Seri Wan Azizah sebelum itu berkata perkahwinan tersebut tidak sah dari segi undang-undang. Ia tidak mendapat kelulusan mahkamah untuk bapa kanak-kanak itu mewalikan anaknya selain kerana budak itu di bawah umur 11 tahun. Saya dah cakap dengan seorang hakim daripada Mahkamah Syariah. Dia memberitahu bahawa dalam Seksyen 8 Mahkamah Syariah Kekeluargaan, Undang-Undang Syariah Kekeluargaan ini tidak boleh, tidak betul, legal. It's not legal because they did not get the consent of the court order to allow the little girl to get married. Jadi pada segi undang-undang memang tidak sah dan mereka mestilah dipisahkan. The marriage is not legal. Kes itu juga katanya perlu dilihat secara holistik sama ada wujud unsur seperti pedofilia dan eksploitasi kanak-kanak. Tegas beliau, kerajaan akan tetap mengambil tindakan biarpun kanak-kanak terbabit bukan warga negara Malaysia kerana kes itu melibatkan kanak-kanak di bawah umur dan perlu dilindungi. Di bawah enakmen keluarga Islam yang dikuatkuasakan di semua negeri, usia perkahwinan minimum bagi lelaki adalah 18 tahun, manakala bagi perempuan 16 tahun.